Halo guys. Guys. Jadi kita mulai dengan bab 1 untuk semester 2 ini, yaitu bab 6. Oke, dan tajuk dia ialah pengurusan. Kalau kita perhatikan sini, ada beberapa subtopik untuk pengurusan ini. Oke, 6.1 sampai kepada 6.6. Kandungan dalam bab 6 ini sangat-sangat mudah untuk kita pahami sebab dia melibatkan bahasa ataupun perkataan-perkataan yang biasa yang kita boleh jumpa dalam kehidupan kita seharian. Oke, pengurusan, perancangan, pengorganisasian, kepemimpinan, pengawalan. Yang dalam bahasa, maksud saya yang bahasa Melayu biasa. Dan untuk kali ini kita akan cover, untuk video pertama ini kita akan cover 6.1 dengan 6.2 sahaja. Oke, nanti yang seterusnya kita akan cover dalam video-video yang seterusnya nanti. Oke, mari kita lihat 6.1. Oke, 6.1 ini ialah pengenalan kepada pengurusan. Nah, ingat, sebagai graduan pengurusan perniagaan nanti lain kali, kalau kamu sudah habis university, kamu boleh mengurus. Kamu merupakan seorang pengurus. Jadi ini yang perlu kamu belajar. Kalau kerja kamu sebagai pengurus, oke, apa yang kamu perlu tahu? Macam mana cara kamu mengurus? Apa kaidah-kaidah dia? Macam ini. Supaya kamu lengkap. Jadi, pelajar-pelajar lain yang tidak mengambil pengajian perniagaan, kemungkinan dia tidak akan belajar ini. Ataupun dia belajar tapi dalam konteks yang lain. Kamu sebenarnya sangat-sangat lengkap untuk bagian pengurusan ini. Oke, kita lihat apa kandungan dia. Fungsi, oke, merancang, mengorganisasi, memimpin dan mengawal. Oke, 4. Dan dia ada kepentingan di sini, ada 5 di sini nih. Penyelarasan sampailah kepada memotivasikan pekerja. Oke, ini yang saya bilang tadi tuh. Fungsi pengurusan ini membolehkan kamu mengurus. Dia ada 4 saja. P, planning. O, organizing. L, leading. C, controlling. Oke, perancangan. P, pengorganisasian, organizing. K, kepimpinan, leading. Dan P, pengawalan, controlling. Jadi dia ada 4 fungsi pengurusan. Oke, ROPK biasanya disingkatkan dalam bahasa Melayu. ROPK. Oke, yang ini ya. Oke, kemudian seterusnya kita pergi kepada konsep keberkesanan dan kecakapan. Oke, ini saya mau bagi contoh. Katakan di atas meja dia ada 2 benda. Oke, mari saya mau melukis. Konsep keberkesanan maksudnya ialah melakukan kerja yang betul. Oke, sekarang arahan saya untuk kamu ialah ambil pen. Kalau kamu ambil pen itu, maksud dia kamu seorang yang berkesan. Sebab kamu buat kerja yang betul, yaitu mengambil pen. Kalau kamu ambil buku, oke, maka kamu tidak berkesan. Sebab kamu tidak melakukan apa yang sepatutnya dibuat. Apa yang mau dibuat betul. Oke. Kalau katakan kamu kerja di supermarket lah contoh dia. Apa kerja yang betul kamu buat? Menyapu, menyusun barang-barang di rak. Itu. Kalau katakan kamu pergi main guli kah? Contoh dia kan. Itu tidak berkesan. Maksud dia, apa-apa kerja yang berkaitan dengan organisasi kamu itu dianggap sebagai kerja yang betul. Oke. Contoh ini tadi kan. Kalau saya bilang ambil pen, kalau kamu ambil pen maka kamu berkesan. Kamu buat kerja yang betul, ikut arahan atau ikut kerja kamu sebenarnya. Kalau kamu ambil buku maka kamu tidak berkesan sebab tidak ikut arahan, tidak ikut apa yang sepatutnya dibuat. Oke, jadi saya ulang, keberkesanan ialah membuat kerja yang betul, ikut apa yang disuruh atau apa yang sepatutnya kerja kamu. Oke, kecakapan pula ialah melakukan kerja dengan cara yang betul. Oke, katakan, saya ulang tadi. Ambil pen. Oke, katakan kamu ambil pen betul. Tapi hanya kamu mengambil dengan menggunakan jari kaki. Kan ada orang yang begitu tuh kan. Dia pakai jari kaki untuk kapit itu. Itu tidak cakap. Sebab dia berkesan. Dia buat kerja yang betul, yaitu mengambil pen. Tapi dia tidak cakap karena dia tidak menggunakan cara yang betul. Oke, contoh begitu. Oke, jadi arahan saya tadi ialah ambil pen. Jadi kalau kamu ambil pen, maka kamu sudah berkesan. Sebab kamu ambil kerja yang betul. Kamu buat kerja yang betul. Tetapi cara kamu salah. Kalau kamu pakai jari kaki, maksudnya kamu tidak cakap.
Kalau kau ambil dengan menggunakan cara yang betul, yaitu menggunakan tangan atau apa cara yang memang dihasilkan macam itu, maka kamu cekap. Jadi maksud keberkesanan ialah buat kerja atau tugas yang betul. Kedua, tugas yang betul itu kamu buat dengan cara yang betul, baru dikatakan berkesan dan cekap. Kalau katakan saya arahkan untuk kamu ambil pen, tapi kamu ambil buku, maka kamu tidak berkesan. Sebab kamu tidak membuat apa yang disuruh. Walaupun katakan kamu ambil pakai tangan, kamu cekap mungkin, tapi kamu tidak berkesan. Jadi dia punya hasil tidak juga boleh digunakan. Jadi itu ialah maksud keberkesanan dan kecakapan. Keberkesanan buat benda yang disuruh, ikut tugas kamu. Dan kedua, buat dengan cara yang betul. Itu ialah konsep kecakapan. Itu ialah 6.1.2. Kita teruskan kepada 6.1.3, yaitu peranan pengurus mengikut teori Mintzberg. Mintzberg ini ialah tokoh-tokoh pengurusan yang telah mengkaji apa itu pengurusan. Jadi dia bilang ada 3 peranan pengurus ini. Sebagai pengurus ada 3 peranan, yaitu antara perorangan. Ini yang selalu keluarin ya. Yang 3 ini maksud ini antara perorangan, peranan bermaklumat dan pembuatan keputusan. 3 ini. Bila ditanya huraikan peranan pengurus mengikut teori Mintzberg. Inilah yang kamu terangkan ini. Ada 3 ini yang saya terangkan tadi itu. 1, 2, 3. Itu ialah peranan pengurus mengikut teori Mintzberg. Ada dia punya sub-sub lagi dari sini nih. Pecahan-pecahan dia setiap satu itu. Kita sambung. 6.1.4 ini pendekatan pemikiran pengurusan. Ini ialah dia macam ini nih. Tokoh-tokoh yang pengurusan yang dulu lagi, di orang ini kan yang bijak pandai ini, dia berpikir macam mana kita mau mengurus, pada bilang. Jadi di orang buat kajian terdapat 4 ini pendekatan pemikiran pengurusan ini. Maksudnya ada 4 macam mana teknik untuk membuat itu pengurusan ini. Jadi dorang kasih agi-agi kepada 4 bahagian, yaitu pendekatan klasikal. Yang pertama ada 4 ini ya. Pendekatan klasikal itu pula dibagikan kepada 3. Dan adalah tokoh-tokoh dia sini. Siapa pemikir-pemikir dia? Siapa yang telah buat itu teori-teori dia itu? Kemudian ini yang kedua. Nah, pendekatan kemanusiaan. Mana yang satu tadi itu? Nina. Klasikal, kemanusiaan. Ada 4 tuh. Kemudian yang ketiga, yang di bawah sini Nina. Pendekatan sains pengurusan. Ada semua orang-orang di sini nih. Kemudian yang terakhir ialah pendekatan modern atau kontemporari. Jadi ada 4 itu pendekatan pemikiran pengurusan. Yang seterusnya ialah 6.2. Ini yang kita inilah untuk hari ini, untuk video kali ini. Jadi kemahiran pengurusan. Di bawah kemahiran pengurusan ini kita ada peringkat pengurusan. Peringkat pengurusan paling senang untuk diterangkan. Nina. Atasan, pertengahan, dan bawahan. Ingat 3 saja. Jadi ceritanya macam ini. Peringkat atasan, peringkat pertengahan, peringkat bawahan ini semua pengurus tahu. Jangan keliru. Dia orang adalah pengurus, maksud dia bos lah. Tapi bos paling atas di sini. Dia ada pembantu pengurus. Kemudian dia ada pengurus di bawah lagi. Ini semua pengurus ini. Bos paling besar, nomor 2 bos, nomor 3 bos. Ada mungkin beberapa orang sini lah kan. Dia banyak dia punya section juga begini. Jadi pekerja di sini. Pekerja di sini. Jadi peringkat pengurusan ini terbagi kepada 3, yaitu paling atas, paling bos, pertengahan, dan bawahan. Dan barulah dia orang menghandle itu pekerja-pekerja doang. Mungkin pekerja-pekerja ada lagi dia punya ranking-ranking di sini lain lah. Begini. Itu maksud dia peringkat-peringkat pengurusan, yaitu atasan, pertengahan, dan bawahan. Contoh kalau yang ini ialah ketua pegawai eksekutif lah atau pengurus besar.
penolong pengurus, penyelia, kan dalam satu company atau dalam satu jabatan itu. Oke, kita pergi kepada bagian terakhir untuk hari ini, yaitu 6.2.2 itu jenis kemahiran pengurusan. Ini dia ada 5 nih. Jadi apakah jenis kemahiran pengurusan yang perlu ada pada seorang pengurus? Inilah semua ini. Kemahiran konsepsual, kemahiran antara perorangan, kemahiran teknikal, pengurusan massa, dan yang terakhir ialah kemahiran pembuatan keputusan. Begini maksud dia. Kemahiran konsepsual ini dia macam untuk orang yang bos-bos yang tadi tuh, mana sudah contohnya saya tadi tuh. Ini. Konsepsual ini kan dia orang di mana kita membelabur apa yang kita buat untuk 10 tahun akan datang. Maksud dia lebih ke mesyuarat, perancangan masa depan, tengoknya. Kalau orang macam yang orang bawahan ini atau Nina ini, dia orang jarang berpikir dalam mesyuarat ini yang kadang-kadang ini. Lebih orang panggil kadang macam itulah. Jadi dia orang tidak terlibat mesyuarat, dia ikut saja. Yes bos. Maksud dia konsepsual ini khas untuk yang orang atas ini, orang yang bos-bos ini. Dia orang baru mesyuarat lah, berpikir mana kita mau melaburinnya. Itu ialah kemahiran konsepsual. Kalau yang kadang-kadang di bawah ini, pekerja-pekerja bawahan ini, dia adalah yang bermusyawarat itu jarang begitu. Jadi di orang semuanya jarang ada itu kemahiran konsepsual. Kalau ada pun sangat-sangat kurang penting. Jangan tidak perlu penat-penat berpikir apa kita mau punya pelaburan 10 tahun akan datang. Itu bos-bos punya kerja. Kemahiran antara perorangan, ini maksud dia macam mana kita bercakap dengan orang lain, dengan pekerja-pekerja lain. Jadi untuk kemahiran antara perorangan ini, bos pun perlu bercakap dengan dia punya bawahan kan. Kemudian dia punya penolong pengurus pun perlu juga bercakap dengan orang bawahan dia, dengan bos dia. Kemudian yang penyelia ini pula pun perlu bercakap dengan pekerja-pekerja. Dia pun perlu melapor kepada orang atasan dia. Jadi itu maksud dia kemahiran antara perorangan. Dan sangat-sangat penting. Kemahiran teknikal ini, teknikal maksud dia yang teknik yang membuat betul. Jadi contohnya macam mana mau mengimpal. Kalau bos-bos ini, mana dia pandai? Dia pandai dari teori tahu, tapi dia tidak campin mengimpal. Dia cuma tahu ini begini. Tapi dia tidak campin untuk buat itu. Jadi kemahiran teknikal maksud dia lebih kepada ini yang pandai. Tapi ini pun masih pandai mengajar. Ini dia akan ajar ini dan dia orang yang buat. Dia cuma mengawal. Ini cuma pergi tengok saja. Jangan-jangan dikerusi saja. Ini pun jarang-jarang pergi tengok. Jadi untuk kemahiran teknikal ini, biasanya yang paling penting ialah di sini. Dan di sini semualah. Dia orang yang akan, kalau kata welding itu pipe, dia orang yang masih tahu. Bos mana pernah pegang itu welding. Ini pun jarang-jarang. Begitu. Kemahiran pengurusan massa, semua terlibat. Ini pun perlu libatkan massa. Untuk masa ini semua orang terlibat. Sebab dia mesti mau tepat masa mula kerja, tepat mau kasih jadwal, tepat mau suruh orang bekerja. Ini pun pukul berapa mula kerja. Semua orang akan masa. Semua orang perlu itu kemahiran pengurusan massa. Dan yang terakhir untuk kali ini ialah kemahiran pembuatan keputusan. Untuk membuat keputusan pula yang paling penting ialah atasan dan yang ini. Ini pun juga. Tapi yang bawahan-bawahan ini akan ikut arahan yang ini apa ini? Kalau bos bilang, kau buat begini ya, dia akan sampai lagi begini. Oke bos. Dia orang biasanya ikut saja. Jadi untuk pembuatan keputusan ini, kalau yang bawahan-bawahan ini dia macam kurang. Dia agak kurang. Jadi untuk pembuatan keputusan lebih penting kepada orang-orang atasan. Dia orang yang suruh, kamu buat hari ini. Ini kau kasih potong ini pipe, kau link ini pipe, kau ganti ini pipe. Yes bos. Jadi guys, sekian saja untuk video kita pada kali ini. Dalam video yang akan datang nanti kita akan sambung bagian 6.3 dan seterusnya. Jadi selamat belajar. Bye bye dan kita jumpa lagi dalam video yang seterusnya.